Assalamualaikum. Hi guys. Hello YouTube. Kita bertemu lagi. So hari ni kita bawa 3 ekor jantan ni. Ini nama dia Maru. Ekor jantan ni Maru Junior. Dan dekat sana lagi seekor Kapet. Tunjuk sikit Kapet. Tu. Kapet bulu, kita panggil dia Kapet sebab bulu dia paling tebal sekali. Yang ni Maru, dan ni Junior. Junior ni adik kepada Kapet. Okay, so hari ni kita bawa dia orang ke Bedik Dr. Hour. Cawangan pagi. So kita ada urusan kat sini. Jom Dan, kita bawa keluar dia. Okay. Nampak tu. Junior basah sikit eh. Junior dengan Kapet basah sebab tadi dia orang buat hal, dia orang berak pula. So kita terpaksa bersihkan dia orang tadi dekat pentian. Pentian tadi kat tepi highway, kita terpaksa bentikan bersihkan dia orang. Dia buat hal, dah puasa daripada malam tadi, pukul 10 tak makan pun berak juga pagi ni. Okay. Junior dengan Kapet ni adik-beradik. Dia orang ni kucing baka. Kucing British Shorthair campur mix dengan Munchkin. Itu sebab Kapet bulu dia lebat ikut mak dia. Tapi Junior bulu dia ikut bapak dia, British Shorthair. Jom kita nak bawa masuk diorang. Okay guys, semalam kita dah hantar Kapet, Junior dan Maru dekat klinik veterina Dr. Hour. So hari ni kita datang, kita nak jemput diorang balik pula. Jom ikut saya. Okay guys, so kita dah ambil Kapet, dah ambil Junior, kita dah ambil Mr. Maru. So kita nak balik. Okay, jumpa lagi kat video akan datang. Assalamualaikum, bye bye.